형, 잠깐만. 니플 만나. 나 우리 자송디 기다리신다 니라라. 스카우니 바꾸는데 아추 산다 만동니. 동무 니피숑 블랙앤 그 바랑바 나디 나자군. 다우하 비숑 시민이 하. 나 프롯부라. 말바니 미안해 온 프롯다기 닦임네. 미장 뭐야 진입 뜨니고. 아가 누디 아가나 만디라 그리가 뭐야. 트김나 하 좁디 좁가리 좁디. 안 되게 못해 아래. 빈스 카나바 가노 남노 이디 블랙 미나 키누디 남디 남 키나디 나간디 나가 제착 나바나 제착 남마 군닥 나는죠 플라스틱 기심 거 가노 좋아 키니 갑방 프로마 기심만 이면 근데 이게 잔치만 동화디 바주스 카나 간 기자디 아디 왓챠 하디 에 아가나 그냥 기찰 간 Black, hadiah buat black minum kalau hundai. Jakukan kepada dia. Tunggu hundai. Bos anak dengan ha, anak antara nanti cakap cakap senang game. Alam malah. Burung berdekana ini apa? Oh, ayo, ini sama. Oke. Ini apa? Adi, cewek ruang ya, makno kurang cak. Iba bila? Kau, mai bani pun dah nak nak jumpi kubur mana ni? Ya, black and white rang ni kemen, mai bapa tinggu tak kau ah? Tadi orang ni mesti cukup mai betul ke? Nda kena tinggi cewek cak sunat ini nang bingung ane. Ya, nuksan rang ku dongku pakai dia, mai bungana mija jumpi nuksul dongku pakai bapa bucing aku bapa. Mai bajuk mengai bukit tok rakyat dengan meng, ya, nangai nangjai ya, suka cincin maruan nanti, eh, entah kena, antum deh, mai bajan bajuk bucuma kau ini ba, nangnya ambil dongan dongja, dongja, oh dongja tu nampuk, bucuma na dengba dongana, bucuma kau ni mana tak kongana, cungde, aruai ini kau angadi, cungde abad pan kunjian ni bo, eh, wan kunde, wah kita pun kau we, cakna kan kepo we, ruah ya mu, acha cungde. Nadi, ini nama bisha mandi kan? Aku tu ming berakir angin. Aku ming pari buhai, buhai. Nama semua tahu rudi. Hush, corona tadi, mana tunggu ha? Corona? Macam mana corona? Ya, tung mandi ku cakap apa? Aku ni tungja di, tungja kundi. Tunggu tungja nak aku masih kena. Apa nak nak kena di? Nang kiriman uang aru. You akan tak lek cek tak kah? Bangana tu dek. Mai tak kah mandi, mai ba. Ya blackman ku kanu aja na. Khusus kena ciri tak kah? Wakam tak lek tak lah na de. Nana nak kena de. Ya. Siapa ya? Blackman. Black di, ya ba blackman black tak kah yang ni lompi de. Mungkin black mobile ya. Nang iskus kau bawa na blackman ku dapat tunggu. Oh na blackman di, ya ba blackman tak kah de. Blackman over ya, kecap tu apa? Macam ni ah. Ari kini, dah rujuk. Acuh bayi lah kena bermu. Tak kerap. Hey, hey Blackman! Katpo! Ayau, mai tak kisah ramal. Hey, hey, hey ayau. Mana katpo bising ah? Blackman kisah saya pun kunci. Tapi si black main nak pegang mana cincin? Ia nak ni black, kanan an. Hancin kini kata mah. Mah, san. Wah, kacau nak macam apa? Hancin kata yuk. Ayong jauh dia. Ayong jauh, ayong kacau. Kau jangan sakit ni, han. Cepat pergi. Hei, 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 Nah, cuma cikgu rupa tu kena dokna ni ada rabu cikgu we. Mana kini cikgu nak cium? Belikan dongwa, belikan. Panu ha? Panu. Hey, ya cikgu nak apa? Cikgu ramram. Ya, ajak nak ni pun itu. Cikgu ramram nak kini katjo. Black man. Nah, cuma baca ni ya. Hei, cik, kasih kopi dong biar mudi. Oh, nah, cikgu nungma.
Black men, I'm Tarmi. Yeah, black men. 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 Yeah,